Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan kesemua 34 pegawai kerajaan yang menghadiri mesyuarat pasca kabinet yang sebelum ini dikenakan kuarantin 14 hari di rumah sudah dibenarkan memulakan tugas di pejabat pada Khamis. Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Noor Hisham Abdullah berkata, kesemua mereka menamatkan tempoh kuarantin yang bermula 21 Mei lalu susulan seorang pegawai didapati positif COVID-19. Ujian caritan dijalankan terhadap semua mereka dan didapati negatif. Oleh itu, esok mereka boleh memulakan semula tugas di pejabat. Beliau berkata, keadaan pegawai yang sebelum ini didapati positif sudah semakin baik dan ujian caritan mendapati ia negatif.